Salam jalan. Okay, insyaAllah. Okay, sekarang kita dekat mana? Dekat Changi punya nak naik bot. Tengah tunggu boatman. Changi Ferry Terminal. Changi Ferry Terminal. Tengah tunggu boatman. Untuk kombit 5 orang je boleh naik. Ni first time aku pancing malam. Tengok macam mana. Kemudian ada rezeki lah. Lebih Assalamualaikum. Sekarang kat Changi nak pancing bot acai malam. Ni first time. Ni orang dia. Omael, Irwin. Tu satu tu dah berangkat. Ada satu entah ke mana. Okay, jumpa lagi. Sekarang kita kat Yeti, kat tunggu acai. Jom naik bot. Sekarang kita baru naik bot acai. Sampai siap-siap untuk berjalan untuk pancing. Ni keadaan malam. Ni environment suruh buang balik Tak, ni environment suruh ni. Baik. Tu. Jaga. Ni naik. Tu dah, sampai. Ya, itu dia. Kita tengok apa yang kena. Ya, ni acit. Oh, dia. Oh. Oh, lagi. Sekejap. Ui, dia besar. Alhamdulillah. Sabar. Tarik dulu. Ni rock bebek setop dalam. Pada bebek. Luak ni kau. Alhamdulillah. Besar. Mana cik? Pos mana cik? Ni ya? Pos ada juga. Kira. Collection. Sikit, lampu sikit. Duli tak? Wah, cantik. Lama tak? Okey lah. Boleh. Boleh lah. Ada lampu tak boleh? Lampu on. Bismillah. Ni siapa punya tengah ni? Aku angkat. Boleh? Oi. Pegang macam dia juga. Okey. Alright. Okey. Dia tu fokus. Tak ada pakai net Dah ada cross tak apa. Okey. Okey. Aku sebut apa? Dia dah ada sound ni. Sini. Okey. Tepi sini je, tak nampak. Gila. Aku tak gelap. Aku nak kena terang. Oh dia lah. Sambut sana. Sini. Bismillah. Okey dah. Alhamdulillah. Kau dah bergerak. Ya aku. Sabar. Oh. Tarik. Ni dua juga. Okey, best. Wah, ini dah ada champion dengan runners up ni. No, pada awak pegang. Ni. Maaf aku tak boleh tolong. Boleh. Duduk tangan dia. Pegang. Aku nak ni.
sabar. Okey. Gitu. Tak, dia lagi belum keluar. Sabar, tenang. Tenang. Oh, dua-dua sekali. Dua-dua sekali. Dua-dua sekali. Okey, satu dah. Nasib baik dia tak sedalam. Bismillah. Okey, best. Okey. Sini Dah musim. Oh, sedap. Buka sikit je, tampu tak dapat. Tahu. Ya. Mana net? Oh, Net mana net? Dek, belakang Cik Bair, Mana? Wah, ambil net awak, standby. Oh, dia juga. Dia, kurau. Cik, kurau. Dia macam kira macam sama kurau lah. Okey. Baik, lagi dekat sikit. Okey. Tarik. Sebut. Yes. Hei. Belum masuk. Jauh lah, Kak. Okey, best. Okey, jap. Ini bukan asam pedas lagi. Jap. Keluar je ni. Okey, net buat tarik. Turun. Okey. Terus. Okey, alhamdulillah. Dia kena macam adik-beradik lah. Oh, lama ini. Kita pakai tangan lah. Sikit je lah. Abang, mesti ada rezeki sana. Terima kasih. Alhamdulillah. Satu kali naik 2 ekor. Benda tak apa, yang penting dia naik. Dia dah datang banyak. Bawa tak nampak. Tengok mana kau ni. Dia naik ke bawah. Okey, saya pergi bawah sini. Okey, best. Dah lepas. Okey. Okey, ni net mana net? Kau rasa lah? Alah, main tu dah juk. Baru betul. Tu dia. Dia juga. Yes. Alhamdulillah. Ya, orang. Bawa je lah. Bawa. Okey, awak sambut ni, joran. Besar juga. Dia juga. Okey, awak best. Semua dah ada. Nak cakap. Rendah. Kalau ada sub pun dah ada. Dah ada. Ketuk. Dia ketuk, cara ketuk. Bukan tengok tangsi pakai kat mana. Mana kata gitu ah. Itu ketuk. Tahu ada player guna player lah. Ya, masuk sini. Bismillah. Boleh je pakai ni je. Ya. Ini pun kaki ketuk juga. Tapi ada.
Agak ibu lah. Fight apa? Baru fight lah. Fight dulu. Tak lain lah, kopi lain. Kau biar aku tahu pergi depan. Ada? Oi, taruh dalam dulu, Okey. Tak boleh. Besar ni. Ni ada tak? Ni ada ni. Dua ni. Dip. Ambil ni, Dip. Taruh. Kamu nah, polisit. Oh, coming up. Coming up. Mari. Dia juga. Dia juga. Okey. Jangan. Asal kau pasal lain kau tipis eh. Okay, Dip. Itu ada sini. Ya. Okey. Sangkut lain siapa ni? Sebab lain aku ah. Oh, ada satu lain lagi. Oh, lain aku. Tak ini. Kau pergi depan. Mas. Yes. Tadi sekarang mau dapat. Hujan. Dia dah pas pak. Buat kapak ah. Ha? Dia kau terbang eh? Oh, pari ah. Hari kau suka tak suka semua dapat ni. Aku ambil video semua, Syul. Sekarang dah pukul 6 lah, pukul 7 pagi tak dah nak balik. Boatman cakap pukul 7 berangkat. So, kita pun dah nak kopi lah. Balik. Dah nak balik, kita sekarang nak balik. Ikan pun dah kasi. Belum kasi lah, dah masuk dalam resi bag. Nak balik rumput siapa ni? Sekarang kita nak pergi susun plastik. Susun ikan dia alhamdulillah untuk satu hari macam je. Okey. Alhamdulillah. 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 Ni lagi satu plastik. Ikan duri juga. Ji, boleh tak bawa Ji? Aku basah je. Ikan duri juga. Okey. Satu plastik. Nanti dah susun sikit. Tak ada pilihan. Semua duri. Kejap Kalau Sekarang kereta nak kena standby yang besar sikit. Nak yang kuning. dia nak kena beli kereta besar. Kenapa? Glamour? Mana glamour kau? Mana ada? Kau ambil dulu.
Aku yang kelama je. Dengan duri 2 ekor kecil je. Gini lah, gini sedang pun boleh. Ni, ni. Sampai plastik lah. Adik. Tak apa, adik kasih plastik lah. Dia tak ada plastik. Aku taruh apa? Box. Nampak dalam box dia. Nampak ni. Sini ada lagi lah ikan. Besar ada berapa? Kau ketepikan dia punya. Ikan ini dengan ikan pari dia nak. Ikan shark tu keluarkan. Okay, shark keluarkan. Yang pregnantnya ada tak? Nak kena tengok lah. Bukan tu. Bukan Mana tu pregnant? Mana pregnant? Ada satu pregnant. Okay, kau keluarkan shark dulu, kau keluarkan pari dulu je senang. Wah, tengok awak punya ada yang dah ambil shark, dah ambil pregnant punya belum? Bukan ni bukan pregnant. Tak kisahlah. Sekian dulu. Saya rasa bukan tu lah. Ha? Saya rasa bukan. Mana kepel tu? Kenapa ni dulu? Dia sisik lah, kena sisik lah. Aku tak All tahu. one type only. Not very good lah. Normally we get more. One side of fish fry. Ya, all catfish. Today only one type. Ya, benar. This one is the Catfish. catfish. Overnight lah. Ya, salt water lah catfish lah. Your charter. Single. Ya, catat. They charge us the boat like that. $300 depends on the. Then the guy stay with you the whole night. Yeah. They got. Tak, aku tak nak kecil-kecil je. Sedang kan? Sedang je. Kecil aku tak nak. Rugi. Itu kan tu. Tak, aku tak nak. Aku tak makan. Growth, bukan? Lama. Agak-agak lah ni ambil. Kawan syak lah. Ya, there's one shark. Ambil balik Ji. Ji, aku tak nak ni. Itu bukan ke growth? Kalau kau tak makan tak apa, tak kisah. Aku bukan maksa macam itu. Yang lama yang aku dapat tu kan tu rek. Mana? Tak, yang langka dapat aku buang. Cik, kita tengok cik. Mana? Okay. Kan dah sampai kereta nak load barang. Lepas tu nak pergi makan sekejap. Lepas tu nak cabut. Lepas tu lah. Sekarang dah load barang. Dah untuk minum kopi. Relax.